main game tu pula. Pun ada kes juga. Pun agak bahaya juga tu. Dekat MPL banyak kena juga benda tu. Benar juga. Lepas ni quiz-quiz pasal item lah nampak gayanya. Pasal item. Pasal item, pasal hero. Tambah knowledge sikit untuk... Tambah knowledge sikit. Nama skill ke. Janganlah mendalam sangat. Janganlah kata berapa damage Bravest Fighter. Okay. Kalau nak kena mengena tentang T-Boot mungkin bercakap tentang keputusan permainan yang telah pun berlangsung. Ha, yeah. Yang dah habis lah. Akhir kata sikit daripada anda berdua. Yeah, tapi walaupun saya sangat-sangat seronok dan juga teruja. Malah berbangga mengulas untuk M4 kali ini. Memang cukup hebat. Memang penuh dengan aksi yang mengagumkan. Ya, aksi cukup berdebarkan. Saya pun tak sabar untuk bersambung pada masa yang akan datang. Dan itu sahajalah. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat jalan dan jaga diri, guys. Anything can happen in the NBA. Live on Astro Supersport and the Astro Go app. Three lanes. That double field coming in on run. A drive back out. Two teams. Elka leaving only three members. I make it two right now. Ten heroes. Oh, finally! One victory. They are trying it. They are doing it. And make it a clean one. Hail the legend! This is where champions are born. This is where legends are born. Mobile Legends on EGG.